Zewi dan Amar. Terima kasih. Siap. Mahkota. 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 Kewilapin Taja Bangsa Haum. Hebat. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Salam Madani. Malai Banakam. Banakam. Baik, terima kasih. Terima kasih kepada tuan-tuan malam ini daripada wajah dan muka-muka tuan-tuan, saya hampir confident esok petang malam keputusan dibuat, kita akan mengangkat seorang adun baru yang akan menjadi adun mahkota yang baru, calon nombor tuan-tuan. Saya hanya punya waktu yang singkat. Saya kira tidak perlu, sudah 14 hari. 14 hari kita berkempen. Hampir setiap malam tuan-tuan dengar. Apa lagi yang saya boleh sebut? Semua sudah disebut. Betul tak betul tuan-tuan? Kita sudah bersedia untuk membuat keputusan? Sudah bersedia? Tuan-tuan, tidak ada pilihan bagi kita. Hanya satu calon dan satu calon itulah calon nombor satu, kerana calon nombor satu ini mewakili kerajaan perpaduan. Tuan-tuan, kalau kita mau cari sebuah kerajaan yang boleh dalam 22 bulan kurang lebih, kita tengok negara kita hari ini di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri ke-10. Tuan-tuan, hari ini saya boleh mengingatkan tuan-tuan. Satu masa dahulu, in the beginning, mereka cemuh kita, mereka kutuk kita. Wang, nilai mata wang kita terus jatuh. Mereka kata apa? Ini kerajaan perpaduan, ini pakatan BN tak tahu macam mana mau mengurus negara. Mengurus kewangan, dia kata, see you at 5. Dia kata, satu ringgit, satu dolar nanti akan punya pertukaran 5 ringgit. Satu dolar, 5 ringgit. Mereka ingat, mereka mau jatuhkan kita, satu dolar, 5 ringgit. Hari ini tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan, satu dolar berapa ringgit? Hampir 4 ringgit tuan-tuan. Mata nilai wang itu bukan segala-galanya. Tapi mata nilai wang adalah satu isyarat ekonomi sebuah negara itu kukuh ataupun tidak. Sebab bila mata nilai wang, mata nilai itu diminta ataupun digunakan kerana exchange, current exchange kita, export import kita adalah baik, maka mata nilai mata wang kita akan meningkat. Menunjukkan apa? Menunjukkan ekonomi kita adalah kuat. A strong economy with good export. And also imbalance of import and export. Or export and import. Untuk sampai sini tuan-tuan, mustahak untuk kita tahu bahawa ekonomi kita sudah kembali ke satu jalan on the trajectory of reinventing the Malaysia. Satu masa dahulu kita adalah sebuah negara ekonomi yang dikatakan the Asian Tiger. Hari ini dalam 15 parlimen ini tuan-tuan, kita mau pastikan bahawa Malaysia akan mengaum sekali lagi as the Asian Tiger yang akan menangkapkan dan menjana pertumbuhan. Tuan-tuan, second quarter this year, baru kita habis second quarter. Kita telah membuat pertumbuhan sebanyak 5.9% keluaran dalam negara kasar, ya, 5.9% of GDP, which is a superb performance of any economy. And this is why we say that kalau kita mahu sebuah kerajaan yang akan memberikan kita kembali sebagai sebuah negara yang kuat ekonominya,
kuat mata nilai mata wangnya. Tidak ada kerajaan yang tuan-tuan boleh pilih dan calon-calonnya mesti datang daripada kerajaan perpaduan ini. Kerajaan perpaduan ini yang diwakili oleh kita punya calon nombor satu, Syed Hussein. Dan esok tuan-tuan akan pastikan bahawa pembangkang tidak di Dato' Sri Amir Hamzah, MK2. We are all working so hard untuk pastikan bahawa negara ini akan dapat kembali as the roaring Asian tiger again. Dengan sokongan tuan-tuan semuanya pada malam ini. Dan esok pasti kita tunjukkan bahawa we do not want any gangguan dalam perjalanan negara ini tuan-tuan. 14 parliamentary session. Negara ini almost like stood still. Time was like stood still. Kita dalam keadaan sentiasa in a political conflict, in a political flux. 15 parliamentary session tuan-tuan. Apa yang tuan-tuan kecapi dalam 14, dalam 20, hampir 22 bulan ini? Apa yang tak ada dalam 14 parliament? Yang hari ini merupakan satu ciri penting dalam kerajaan perpaduan ini adalah kestabilan negara, yang dengan kestabilan kita sudah mula attract, kita sudah mula menarik pelaburan kepada untuk negara ini tuan-tuan. Betul tak tuan? Di mana kestabilan itu? Apa puncanya kestabilan itu? Puncanya kestabilan itu adalah kerana semua parti-parti perpaduan dalam kerajaan perpaduan mau bersatu untuk menyelamatkan negara ini daripada porak-peranda yang dilakukan oleh pembangkang. This is the government of unity. The unity government. Yang bukannya kerana kami dulunya kawan, tetapi kami berkawan untuk menyelamatkan negara ini daripada terus dirosakkan oleh politik perkawaman, politik yang dikatakan identity politik of pembangkang bersatu dan PAS dan rakan-rakan kuncu-kuncunya yang lain tuan-tuan. Jadi mustahak for us to make sure that the country akan terus stabil, terus stabil, terus harmoni, tidak berbala antara kaum, agama dan budaya, dan kita tak boleh izinkan pembangkang merosakkan negara ini kerana memainkan api perkauman dan perbalahan agama. Apapun isu yang dia boleh main, halal ke, stokin ke, dia guna untuk merosakkan negara ini tuan-tuan. Oleh kerana itu, saya minta supaya kita kekalkan kestabilan negara ini, kerana hanya dengan mengekalkan kestabilan negara ini, kita akan dapat menggamit pelaburan. Let me tell you, the first half until June 2024, kita telah mendapat 160 billion of foreign direct investment yang akan kita tahu akan terus kita pacu oleh Menteri Industrial Trade and Investment dan juga menteri-menteri yang lain yang bertanggungjawab untuk membangunkan every investment, especially quality investment. Dia membina negara kita because you create job, pekerjaan. We have our graduates. They come around. They cannot be bringing apa yang dikatakan sebagai the gig economy. Many of them are engineers, IT, scientists. We must create job. Job hanya akan boleh kita pastikan when we have antara lain direct foreign direct investment. And already as I said, 160 billion of approved investment. Now, kalau kita kata hanya from FDI, locally, tuan-tuan, this is what saya mesti terangkan kepada semua juga. Locally, tuan-tuan, kita sudah mendapat 6 gig, ya, apa yang dikatakan sebagai government link investment companies like PNB, Kazana, Coop, EPF, semuanya tuan-tuan. Mereka together they are committed to investing 120
billion ringgit investment in this country. Jadi tuan-tuan, bukan kita hanya dapat FDI, our DDI, direct foreign investment, our own billionaires, our own industries, our own capitans of industries, dia tidak keluar main investment outside. They want to invest in our country. And imagine that. Bayangkan with that 120 billion into the economy, what do you think will be the future growth dari sudut pertumbuhan? Is the reason why, tuan-tuan? At the same time, pada waktu yang sama, kerajaan ini telah mengawal satu lagi faktor besar, and that is inflasi. Berapa inflasi kita, tuan-tuan? Our inflation is the lowest. Is the lowest among the peers, Southeast Asia ke ASEAN ke. We are the lowest inflationary pressure country because pengurusan tata kelola, management dengan pelbagainya yang kita lakukan now, targeted subsidy, we are now enjoying the lowest. Other countries can be more than 10. Even among our peers, 3, 4, 5, 6%. With us, it is only 2.3% inflation, and our employment is getting better and better. A big round of applause for Yang Amat Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim and the entire cabinet. Tuan-tuan, we can have a very thriving economy. Tapi tuan-tuan, kalau rakyatnya sakit, we are not going to be a productive workforce. Betul? Orang putih pandai, dia kata, health is wealth. Kesihatan adalah kekayaan. Dua minggu yang lalu, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri melancarkan program kita, Malaysia, maaf, dia katakan bulan Malaysia Sehat Sejahtera, BMSS. Esok, saya kena balik cepat, karena early morning, kita akan membuat pelancaran, satu lagi program, Putrajaya Sehat Sejahtera. Let me remind you semua, sekali lagi, we may have a good economy, our economy is growing well, ekonomi kita baik, tetapi kalau rakyat kita tidak sehat, we will not have a productive workforce. Dalam kajian kesihatan atau the NHMS, National Health Mobility Survey, the latest, let me tell you, to give you sikit kejutan, why I'm the minister, why the minister must take care of our health. First, one in every three of us ada penyakit darah tinggi. One in three, hypertensive. One in three, tinggi kolesterol. One in six, kencing manis. And one in two, 54%. Sama ada berat badan yang berlebihan, obese ataupun berat badan yang berlebihan. Tuan-tuan, kalau this is the state of health for the country, we may have a good economy, but our citizen, rakyat kita tak sehat, tuan-tuan. Therefore, this minister is tasked to ensure that I must do my best, not just about macam mana Yang Berhormat Ahmad Mazlan, Dato' Sri Ahmad Mazlan sebut. It's not about having more hospital, because I can build more hospital, tertiary hospital, specialist hospital, cardiology, cancer centers dan sebagainya. The most important thing is the rakyat must know that we must keep ourselves healthy. And we must be on this program, Malaysia Sehat, Agenda National Malaysia Sehat, ANMS. This is the only way. Hanya cara ini. Dengan ekonomi kita bangunkan sangat rancak. At the same time, kesihatan rakyat mesti kita jaga dan kita pelihara. I must protect
in the interest of this country to ensure that pastikan rakyat number one killer in this country, let me tell you, adalah mati secara mengejut serangan jantung. 18% mati, the premature death. Tuan-tuan, saya nak pendekkan ucapan saya. Saya tahu banyak lagi yang nak berucap. Jadi saya telah terangkan kepada tuan-tuan. Inilah kerajaannya yang tuan-tuan mesti pertahankan. Because you don't get the government like this from Perikatan Nasional. Betul tak betul? You will not get a government like this berbanding dengan Perikatan Nasional. Betul tak betul? I don't want to talk about whatever they do. What corruption charges their leaders have. It is not my style. But let me tell you something. Usaha kerajaan ini, Dato' Sri Anwar Ibrahim menentang korupsi, menentang rasuah, to give the best of economic development, progress adalah satu yang sangat kita sanjungi. And therefore, we must prove that we are grateful and hopefully we will. Yeah, kita akan terus sama-sama membangunkan negara ini. One simple thing that we can do tomorrow is to make sure we give a clear signal to the opposition. Kita berikan satu syarat yang tegas bahawa rakyat di negara ini senang dengan kerajaan perpaduan ini untuk ekonomi, untuk kesatuan, untuk keharmonian, untuk kestabilan semua. Tanpa ada diskriminasi kaum, agama dan budaya. And for that, you give us a support because we want to give the best to Malaysia dalam sebuah negara yang dipimpin oleh pelbagai kaum leaders from all races, from all religion, from all faith. And this is why saya rasa, I don't have to tell you much more. Saya dah terangkan why we must support calon nombor satu, Syed Hussein, untuk tuan-tuan angkat sebagai ADUN, ya, N21, supaya you will have a replacement untuk esok petang atau malam. Seorang ADUN baru, ADUN yang berhormat, ADUN Mahkota Syed Hussein Ali, dengan all your support. Boleh tak boleh tuan-tuan? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Mahkota! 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 Kita! Terima kasih. Syed-syed. Nandri banakam. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.